Assalamualaikum. Dan salam sejahtera. Hari ini saya nak sambung dengan exercise yang ke-8. Exercise ke-8 ni kita tengok nota kita. Kita punya objektif kita adalah piston extend boleh control slow menggunakan one way flow control valve. Okey, boleh tengok. Okey, dan retract laju menggunakan quick exhaust. Okay, quick exhaust ni kalau power source masuk ke port yang kedua, dia akan terus keluar port yang ketiga. Kalau air supply masuk daripada port satu, dia akan keluar kepada port dua. Okay, ya? Okay, so kita sambung daripada atas ke bawah lah. Okay, ni adalah ini adalah pilot double pilot. Fire to way double pilot ataupun memory valve ataupun storage signal storage, semua kita boleh pakai. Okay. Dia berfungsi sebagai kita ada dua button off dengan on. Okay, so kita sambung kepada exhaust port. Okay, kita sambung di sini. Okay, so kita sambung kepada port yang keempat. Okay, selesai satu. Okay, untuk extend punya piston, so kita sambung kepada port exhaust port. Okay, sebab kita nak tengok kita punya berapa, kita punya barang kita connection dengan apa nama ni, pressure gauge. So kita sambung port yang nombor 1. Kita ingat untuk control dia kita ingat arrow, kita kena tengok arrow dia anak panah dia kadang akan keluar ke mana. Okey, so kita sambung kepada port nombor 2 lah. So kita port nombor 2. Okey, so okey. Settle untuk memory valve double pilot fire to way. So kita sambung kepada power supply bawah dulu . Okey, power supply bawah ni port nombor 1 . Awak kena ingat port nombor 1 ni adalah power supply, power source . Okey, so kita sambung dengan switch . Yang saya cerita tadi. Okey, ni adalah push button . 3 to way. Push button normally close . So kita sambung dekat pilot yang nombor 2 lah, 1 2 lah. So ia ada nombor ni. Okey, nombornya di sinilah kalau boleh nampak. Okey, so di sini adalah 1 2 dan ni adalah port yang kedua lah, sama je. Okey, so ini adalah 1 4 lah. So ini adalah 1 4. Okay, so sekarang ni dah siap kita punya circle . So kita akan buka shutter valve, kita nak check. Okay, jadi dah. Okay, so sekarang ni kita akan test . Kita akan first kita akan gunakan push button untuk extend . Extend kita menggunakan sebelah kanan . Okay. So kalau kita tengok dia slow . Sebab kita control punya ni slow sangat. Okay, so kita nak retract. Kita nak switch. Okay, pasapa dia retract tu laju. Sebab apabila pressure dia akan masuk ke ni, terus keluar ke quick exhaust ni. Kalau awak nampak macam ada silencer ni. Kalau tak ada silencer ni bunyi kuat lagi . So dia tak akan masuk kepada sistem kita . Dia akan terus keluar sini. Okay, so kita cuba sekali lagi . Okay, so piston extend slow . Okay. Okay, dah retract dia laju . Okay, so di sinilah untuk exercise yang ke-8 .